Assalamualaikum, selamat pagi. Tu dia. Duk tak duk, mai buka pintu dekat Hanyai. Okey, tak ada projek apa pun. Minggu ni saja mai masuk. Lama tak kena tom yam dekat Hanyai. Yalah kan, banyak duk kalut pasal kedai lah, pasal kerja lah. Okey. Saya mai check in dekat sini The Ring Hotel. Siapa-siapa yang nak mai ke sini tengok. Dia punya tempat parking satu bilik satu parking. Jadi tak payah duk berebut parking. Oh, ada juga jiran. Kiranya tak payah duk berebut-rebut dengan orang. Satu bilik satu parking. Tu dia, dua kali hebat lah. Saya tak ada projek apa sangat pun. Saja je main rehat dekat sini. Settle rehat, nak ronda dekat hatnya Isat. Cari barang sikit. Okey lah. Kemarin masa saya sampai tu, cuaca hujan jugalah. Sampai pun sayuk dah. Lewat dah. Pukul 6:30 baru check-in. Malam tak keluar pergi mana pun lah. Rehat dekat bilik je. Hotel ni dia jauh sikit lah daripada bandar Hanyai tu. Taklah jauh sangat, kira terkeluar sikit lah. Kadang-kadang tu orang yang suka main sini tu, dia nak tempat yang pusat lah, ada di garden. Sebab di situ je tempat-tempat yang kata apa, viral lah, banyak makanan pemalam, meriah, hidup. Ni lah The Ring Hotel. Agak nampak lah dalam gambar ni. Dia suasana sini macam dalam kampung ataupun dalam taman lah. Dia mungkin apa, dia ambil banyak lot buat hotel tu kan. Tu dia, tahu belakang dia ni. Teka ambil lah kan, kan. Nak bagi seronok sembang cakap dalam ni. Sebenarnya saya pun tak tahu ni kawasan mana, cuma nak try ronda pergi sampai depan tu. Lepas tu patah balik lah. Sebab kemarin pun ikut map je mai sini. Tengok dia terkeluar daripada bandar Hanyai. Jadi saya ikut map. Nak kata jauh tu taklah jauh sangat pun. Dia masih dalam Hanyai, cuma dia terkeluar sikit je. Jadi saya tengok sini apa dia tulis. Songkla Patalong lah. Jadi saya try patah balik. Cuaca pun sana macam gelap sikit lah, nak hujan kan. Itu dia projek minggu ni lah. Duduk tak duduk, mai dekat Hanyai. Saja je lah, rehat, lepak sikit. Angan-angan saya tu, okey, saya nampak area Lee Garden sebelah sana. Tu dia, nampak lah bangunan Lee Garden tu kan. Jadi saya kena ikut jalan depan tu ke kiri lah. Kiranya main Kedah lah. Baru ni saya jumpa member saya dekat Alustak. Dia kata dia duk tengok channel saya lama dah. Suara macam cam, orang tak nampak. Jadi banyak dia duk tengok yang video dalam helmet. Dia cam suara tapi tak tahu siapa. Bila sampai video yang ada muka, baru dia pasan video daripada saya. Ni jalan ni boleh pergi ni. Apalah, kita try redah sampai depan tu lagi. Jadi untuk minggu ni saya masuk hatnya ni saja nak rehat aja lah, yang tu aja lah. Tak ada pun main tidur semalam. Petang ni insyaAllah gerak balik. Nak cari barang tadi nak, ada saya ada sebut nak cari barang. Barang yang saya nak cari tu bukan barang spare part ke apa. Saya nak pi Home Pro. Kedai saya tu dia ada cermin kat depan tu. Lepas tu dia ada satu lopak cermin tu, saya kena gantikan dengan cermin baru. Yang bahagian atas tu dia macam terbuka luas sangat. Sebelum ni dia ada tinted. Tinted lama saya dah buka. Jadi saya mai sini angan-angan tu nak pi Home Pro lah. Dekat Home Pro tu dia ada
macam-macam tinted cermin. Ha, jadi sekejap lagi saya nak pilih lah dekat situ. Lepas settle pi Home Pro, angan-angan tu nak pi makan dekat depan Big C tu. Ha, selalu memang saya duk lepak makan situ lah. Ha, saat ni saya bawa pi. InsyaAllah saya bawa masuk dalam video. Situ dia gulai kawah, sup tapak lembu, sup tapak kaki lembu, sup lidah, sup tulang. Lepas tu dia ada gulai lembu, gulai kambing. Saya kalau mai gulai kambing lah. Gulai kambing nasi putih, sambal belacan dengan telur dadar. Yang tu je. Menu kit dia, menu killer dia, memang terangkat. Lepas-lepas kena tu memang rasa nak tidur lah. Lepas settle makan, saya nak pergi servis motor dekat Yamaha Hard Nyai yang saya servis sebelum ni. Mileage dah 4,800 eh. Kiranya sebelum cukup 5,000 saya servis lah. Ok, untuk motor ni kalau yang hari-hari berjalan lah kan, hari-hari berjalan, contohnya yang bawa pi kerja, pi mai-pi mai tu, kalau pakai minyak yang biasa tu, disarankan 3,000 servis lah. Macam saya hari tu saya pakai minyak fully synthetic. Jadi minyak fully ni boleh lajak lah sampai ke 5,000. Jadi tak ada masalah. Kalau minyak macam iPhone apa semua tu kan, dia boleh lajak sampai ke 5,000 lah. Senang cerita kan. Oh, di sini pun ada Yamaha. Saya pun tak pasti ni dekat mana, cuma main teka-teka je lah. Yang saya tahu saya kena ke arah sana lah untuk nak sampai ke Lee Garden. Sebab di situ lah pusat, Lee Garden kan, di situ pusat. Jadi landmark untuk saya ke mana-mana pun bermula dari situ. Tempat lain ni saya tak berapa pandai juga. Kadang-kadang tu banyak tengok map lah. Ni sekejap kalau rasa macam sesat tak boleh nak pi, buka map lah kan. Nak belagak apa, cuma saja je lah cari. Pagi ni nak cari Home Pro dulu. Lepas jumpa Home Pro, beli-beli barang sikit, pi makan dekat gulai kambing tu, settle makan gulai kambing, baru gerak balik. Kalau tak ronda mana lagi lah. Okey, sampai kat ni saya ingat. Sampai kat sini saya ingat. Okey, sampai dekat Home Pro ataupun dekat makanan saya on semula, ataupun dekat tempat servis motor saya on semula. Jadi jadilah satu video main hajai minggu ni, satu hari satu malam je lah lebih kurang. Sebab semalam sampai pukul 6 tu pun hujan lebat. Tu tak tunjuk motor kan, berlemoh kan. Ni pun rasa macam nak duk hujan lagi tak. Tu kan gelap lah kat area depan tu. Asal macam nak duk hujan lagi, tak apalah, redah je. Kalau kata hujan lagi, kita rekod dalam hujan pula kan. Okey lah. Selamat pagi semua. Moga anda semua berada dalam keadaan sihat. Terima kasih lah yang sentiasa support saya. Saya pun cubalah kan. Dalam video saya yang lepas, sambung pula, tak jadi pula tak jadi pula nak berhenti. Itulah kadang-kadang idea tu dia mai secara tiba-tiba kan. Okey lah, tu Siam Central, depan tu haknya apa, Hotel Lee Garden apa semua, area-area ni lah. Jadi sampai dekat sini saya ingat lah kan. Okey, ramailah yang komen, moga dipermudahkan urusan Pak Long buka kedai, dalam TikTok, dalam Real, Facebook. Jadi saya pun kayat yang sebenarnya nak buka kedai tu. Saya pun rasa macam kayat, boleh pi ke tak boleh pi, yang tu pun tak tahulah kan. Saya pun usahalah. Sebenarnya sampai tahap bila nak buka ni pun saya nampak gayat dia tu. Nak buka kedai ni bukan satu benda yang mudah lah. Kedai tu saya ambil dah 3 bulan lah.
3 bulan lah saya duk bayar saja. Jadi bulan pertama saya kutip macam buang-buang partition, lepas tu saya letak board di bahagian belakang tu. Di bahagian belakang tu dia ada satu pintu roller shutter, pintu besi yang kita angkat naik tu, dia kira depan ada dua roller shutter, belakang ada satu. Jadi yang belakang tu saya dah test dah letak kamera. Bila saya letak kamera, kalau guna dinding yang sebelah kiri ataupun yang sebelah kanan, view kamera saya tak meluas, jadi dia tak nampak penuh. Jadi saya terpaksa guna dinding yang belakang. Bila guna dinding yang belakang, ada roller shutter tu pula, jadi nampak tak cantik dah kan. Jadi saya terpaksa tutup roller shutter tu pakai cement board, buat dua layer lah kan, bagi tebal sikit. Jadi saya guna board yang belakang ni sebagai background lah studio saya. Lepas tu bulan yang kedua saya start kutip buat lampu atas. Lepas tu ada benda-benda yang saya beli, almari apa semua. Kemudian bulan yang ketiga baru saya start buat wiring yang penuh punya lah. Wiring penuh, saya cat bangunan, buat apa tempat motor naik ke kedai. Jadi selama 3 bulan saya kutip sikit-sikit, alhamdulillah lah kan. Sebab saya tak ada modal yang seketul untuk nak buat kedai kan. Bukan nak buat lah, nak set up kedai tu daripada perbadanan. Perbadanan bagi saya sewa, kiranya dapat bangunan tu pun alhamdulillah lah. Walaupun dia luar sikit pada bandar, tapi harga dia tu sesuai lah untuk saya. Tak apa, saya cubalah run kedai tu kan. Buat masa sebulan dua ni mungkin saya tak buka secara official lagi lah. InsyaAllah lah kan. Moga dipermudahkan. Tunggulah kemunculan. Macam saya kata tadi, gayat nak buka kedai kan, modal tu dia kena betul tinggi. Barang yang saya duk order pun ada yang dah short dah order. Sebab nak set up kedai ni, modal dia tu keras jugalah bagi saya. Kalau saya boleh ada apa, duit yang seketul boleh je lah. Dah lungguk tu kan, siap terus semua. Ni dah buat sikit-sikit. Macam bulan ni plan saya nak buat cermin yang depan tu. Buat cermin, saya nak basuh sekali lagi. Lepas tu boleh cuci-cuci. Macam aircon tu mungkin bulan ni ataupun bulan depan lah baru saya masuk. Tapi kalau siapa-siapa yang duk tengok video saya sebelum ni, mereka tahulah saya duk berangan apa kan. Dalam video-video yang sebelum-sebelum ni, kalau saya duk buat video di posh kereta tu, ada pasu bunga, ada paik ayak tu, saya selalu cakap apa yang saya impikan, sebuah studio yang berhawa dingin lah, ada aircon, saya boleh buat kerja sambil-sambil santai, relax-relax kan, kena aircon. Ha, yang tu je yang betul saya punya future. Tu dia cakap future pula. Yang tu lah yang betul-betul saya duk berangan sebelum ni kan. Tapi sampai satu tahap ni alhamdulillah lah, walaupun saya tak tahu sama ada saya berjaya ataupun tak, yang tu saya pun berserah lah. Jadi rezeki tu ada, tapi cuma dapat dengan tak dapat tu insyaAllah lah kan. Banyak-banyak doa lah yang tu. Cuma boleh set up studio saya dah okey. Dapur rekaman Pak Long, amai yang tanya kan, Pak Long nak buka kedai aksesori ke apa ke. Sebenarnya saya lebih kepada studio lah. Apa yang saya buat tu, konsep saya buat studio. Studio saya untuk buat-buat motor apa semua ni. Apa yang saya nak kongsi, adapun ada orang yang hantar barang untuk saya review, tunjuk dalam video kan. Jadi saya boleh buat bila-bila masa saja di dalam studio, walaupun keadaan cuaca hujan lebat di luar kan, di dalam studio steady. Yang itulah angan-angan kan. Macam aksesori ni saya sambil-sambilan,
Jadi sambil-sambil saya buat video tu, ada orang tanya barang-barang apa semua. Jadi saya jual cara sambil-sambilan dalam Shopee, ada yang orang PM, jadi macam tu lah. Untuk barang-barang tu saya teruskan lah kan jual, cuma mungkin ambil masa sikit lah untuk saya top up, untuk tambah barang-barang dalam studio saya. Ok lah, hujan dah mula mai. Hujan dah mula mai, saya pun tak jumpa lagi Home Pro dekat mana. Jadi rasa macam saya nak patah balik lah. Ok lah, baik. Saya nak lari dulu daripada hujan. Malam dah panas dah. Dah panas, malam dah basah dah. Ini tak mau basah dah. Ok, baik. Ok, saya dah settle. Tadi masa video dah tu, saya habang kata nak ke Home Pro. Kiranya masa last sekali saya habang tu, hujan main lebat kan. Lepas tu masuk lah ke Home Pro. Dekat je daripada tempat yang saya habang tu. Saya tinted tu, dah settle beli semua tinted kan. Kan saya ada habang nak pi makan dekat kedai depan BC tu, yang tujuh kawah tu. Dia tahu-tahu aja tujuh kawah. Nama kedai tu apa, Kohyoh lah. Dia punya nama kedai tu. Ada tujuh kawah lah kat situ kan. Sup kam, sup daging, sup perut, sup kaki, tapak kaki lembu semua saya makan tadi. Bukan sup gulai kambing. Sedap gulai kambing. Gulai kambing, nasi putih, telur dadar, Nescafe air. Cukup yang tu. Dah settle makan pun situ, ronda tengok kawah-kawah dia kan. Memang padu lah. Ni saya mai dekat Yamaha lah. Yamaha yang saya mai servis dulu ni. Dulu ada sekali 1000 kilo saya mai servis kat sini. Ada saya buat video pun semua kan. Lepas tu hari ni mai repeat lah, bawa minyak yang lebih tu kat sini. Servis yang ke 5000. Settle servis apa semua, saya singgah beli pulut ayam kot. Settle beli pulut ayam apa semua, baru gerak balik lah. Lebih kurang pukul 1:30 waktu Malaysia. Tunggu settle servis lah, awal lagi mana ikut kan. Tapi tak ada tempat lah nak ronda sini. Tak apalah, lagi kita sambung bercakap balik dekat dalam helmet. Okay. Selesai lah. Pak Long main servis dekat tempat selalu lah, di Yamaha Hanyai. Apa yang seronok tak tahu main duduk servis ni. Sama je lah macam video yang lepas lah. Ada saya habak kalau main servis ni, dia tukar semua dia punya washer oil ring pun semua tu dekat penapis pun semua kan. Yang tu je lah kelebihan dia. Tak ada yang lebih, tak ada yang kurang lah, sama je. Bila mereka tukar, kita kena bayar. Yang tu je lah. Okay, selesai lah. Macam tadi ada saya buat video sikit dalam Yamaha tu, tempat showroom dia. Tak pastilah video tu dia punya suara jelas ke tak jelas kan. Tapi saya buat lagi sekali kan, cerita dalam helmet pula. Selesai lah. Tadi saya pi Home Pro beli tinted untuk nak lekat dekat kedai tu. Dah settle beli, katanya tinted tu UV protector 99%, jadi tak hangat lah kan matahari petang main. Harap-harap gitu lah. Harga dia pun cengeng jugalah. Mula tu nak beli yang dekat DIY saja, dia sama je lah stiker kan, cuma yang ni ada UV. Satu meter lebih kurang RM20 jugalah harga kita. Saya beli 5 meter. Beli 5 meter tu dia. Bawa balik gulung-gulung. Okay, settle yang tu. Selepas pi Home Pro, lari pada hujan tadi, saya pi makan depan Big C. Situ gulai kawah kan, gulai kawah
ada kambing, ada sup lembu, sup tapak kaki lembu. Oh, cara-cara jugalah. Memang pecah hayat liok lah. Siap makan pun semua. Baru mai dekat Yamaha Hak Nyai. Yamaha duduk sebelah sana. Tadi dekat depan tu, saya U-turn lah. Ni angan-angannya nak masuk dekat dalam town sat. Pusing-pusing. Lepas tu baru saya gerak balik lah. Saja nak bersembang dalam helmet pula. Sagi baru saya off kamera. Selesailah trip Palung. Mai dekat Hak Nyai. Tak ada apa-apa buat pun minggu ni. Ramai juga yang duduk PM saya. Pi tak? Karabi by week. Ada yang ajak pi dekat Langkawi punya event. Skuter. Yang sebenarnya saya mendiamkan diri sat. Putih model yang betul kan. Duk setak-setak kedai tu putih model sat. Jadi relax tu kan, saya relax dulu. Tengoklah insyaAllah depan-depan settle urusan kedai apa semua, baru kita on kamera betul-betul. Bawa ke tempat yang jarang orang sampai lagi kan. Tu dia jarang sampai. Tak ada lah. Di time ni semua tempat orang dah pergi dah. Cuma saya pun kadang-kadang duk ikut follow. Cik dah ikut follow pula. Saya pun duk follow apa yang orang pergi tu je dah. Kan kadang-kadang tu tengok gambar, ui kat sini macam syok lah. Baru saya pergi. Cuma satu tempat yang dekat lah, tapi saya tak pernah sampai lagi. Koh Lipe. Koh Lipe tu dekat je. Masuk ikut setui Pak Bara. Tinggal motor dekat Pak Bara, boleh pi dekat Koh Lipe tu. Dia punya pantai cantik lah. Saya banyak tempat macam tu lah yang saya nak pi pun kan. Tempat-tempat yang relax. Macam semalam pun hotel yang saya ambil tu sunyi sikit lah daripada kesibukan bandar. Memang sibuk. Memang sibuk. Memang jauh pada orang pun kan. Mai cuma nak reset otak kan. Kadang-kadang ni dia banyak benda sangat kita nak pick up kan. Kita pun, saya pun bukan nak habak semua benda kan. Kita habak hot syok-syok dah lah. Hot tak syok tu kita telan sendiri lah kan. Okey lah. Ni saya pusing balik dekat Pekan Hak Nyai. Duk rasa macam cukup kot video untuk trip ke Hak Nyai. Lepas tu satu lagi saya minta maaf lah kepada pelanggan-pelanggan yang order dekat Shopee. Sebab saya lupa tutup kemarin. Saya lupa tutup kedai. Bila saya lupa tutup kedai, ada jugalah orang yang order. Bila order hari Jumaat petang, hari Sabtu ni, hari ni lah hari Sabtu, kena hantar semualah barang-barang yang order hari Jumaat tu. Kalau kata saya tak hantar, pihak Shopee akan batalkan sendiri pesanan tu. Jadi minta maaf lah yang mana yang order tu, yang tengok video ni. Jadi kalau kalau tak kebaratan, order lain lah tu. Okay, baik. Ni depan ni dah masuk dekat Central Festival. Gedung shopping. Orang Malaysia pun ramai lah duk main shopping sini kan. Barang-barang branded dia. Harga beza jugalah dengan Malaysia. Beza RM340. Ada yang banyak lagi. Ikut kadang sale dia lah kan. Sini memang selalu jam lah. Dekat jabatan ni sampai depan lampu syarat, ada dua lampu syarat. Situ selalu jam. Kalau siapa yang main kereta tu, kalau nak elok dari mana masuk sini, ada simpang flyover tu, masuk ke kiri, ikut jalan Patalong, simpang Patalong dengan Songklo tu, masuk semula ke Hak Nyai. Situ kurang jam lagi lah. Tapi kalau yang pertama kali, kedua kali, ketiga kali main tu, jalan ni jalan yang ingat. Saya pun dulu jalan ni yang saya ingat. Jalan lain pun ada yang saya ingat, tapi ingat-ingat lupa macam tu lah. Kadang-kadang tu terlepas simpang, marking yang saya duk ingat tu tak ada. Jadi buka Google Map jugalah. Sini sebab
daripada bawah yang U-turn bawah ada yang nak masuk dekat festival Central Hat Nyai. Dulu Central Festival. Oh, lah dah jadi Central Hat Nyai lah. Festival tu dah buang dah. Kan? Central Hat Nyai. Dah jadi Central Hat Nyai. Kan saya yang silap lah. Betul lah Ustaz. Dulu Central Festival. Lah di jenama semula jadi Central Hat Nyai. Depan ni macam ni lah kan, ada yang nak corner ke kiri, ada yang nak pergi ke kanan. Saya pun tak tahu ke kiri ke, ke kanan. Tempuhlah jam macam ni. Okey, nak pusing ke dalam, nak pergi cari pulut ayam je. Settle-settle beli pulut ayam. Lepas tu gerak balik lah. Cuaca pun petang macam nak hujan lah. Saya main kemarin memang hujan lebat. Ada lah sekat-sekat saya on video tapi macam tak best lah. Jadi saya yang saya rakam hari ni sajalah. Tiba-tiba buka pintu hotel dekat Hat Nyai. Yang tu sajalah. Tak ada perancangan pula nak main minggu ni sebab ada juga member-member yang rapat yang duk bertanya kan. Kalau kata nak pergi Hat Nyai tu, Roger lah sekali. Jadi saya pun kadang-kadang tu tak plan kan. Bila tak plan tu terus takat baju sepasang tu dia, pakai slipper je. Yang tu je lah, terus main kan. Kain plekat setelah spender selai, seluar dengan baju sama kemarin. Keluar tu pun lah. Jadi janji ada video jugalah yang boleh saya bercakap dalam ni. Tu dia, sebulan dua ni memang kalut dengan kedai lah. Balik-balik cerita kedai lah, tak habis-habis dengan cerita kedai. Kadang-kadang tu macam saya kata tadi, saya pun rasa macam gayat bila dah nak siap kedai, nak masuk tu rasa boleh kah. Aduh, itulah kan. Buat-buat dah. Sebab saya sendiri pun bukan banyak barang macam orang pun. Saya tak banyak barang saya. Cuma saya nak buat studio lah macam saya abang tadi. Galeri Pak Long. Tu dia. Studio Pak Long. Dapur rekaman Pak Long. Lebih kurang macam tu lah. Macam video-video lepas kalau saya duduk habang pun, saya nak buat satu studio yang ada aircon, yang tak kira cuaca panas, hujan, siang, malam. Jadi saya pasang lighting, saya boleh buat video dalam tu. Jadi mungkin tercapai hajat saya untuk siapkan studio lah. Tak banyak dah. Tunggulah nanti saya up pelan-pelan. Saya cuba run, cuba berjalan dalam galeri tu dalam tahun ni bulan 10, bulan 11, bulan 12. Lepas tu saya nak train adik saya apa semua kan. Saya tumpukan kepada online dululah tahun ni, kepada pelanggan-pelanggan yang beri online, yang daripada Shopee kan, daripada duk WhatsApp saya apa semua tu. Saya tumpukan yang tu dulu, bungkus-bungkus saya post kan. Saya punya PA post, lepas tu saya nak train adik saya, bagi dia boleh reti bungkus apa semua, balut-balut barang, hantar dekat mana tempat nak hantar kan, bagi selesai dia cakap yang tu. Lepas tu nak ajak pelan-pelan lah dia buka motor kan, pasang benda-benda yang simple, nanti senang lah saya nak tinggal dekat dia. Sebab kalau waktu pejabat tu saya tak boleh nak jaga kedai lah kan, sebab saya dengan urusan kerja hakiki. Jadi waktu lapang baru saya pergi. Tapi itulah, saya nak kena train dia. Harap-harap dia pun boleh lah kan. Yang betul saya dah jadi gayat, yang betul jadi gayat. Modal agak tinggi lah nak buka kedai ni. Okey lah. Mungkin takat tu perjalanan Pak Long ke Hat Nyai untuk minggu ni. Video
Dari Betong pun ada satu lagi yang last saya tak up lah, nanti-nantilah up. Saya pun jadi macam celaru dah, video tak tersusun kan. Jadi doa-doa lah, moga dipermudahkan urusan saya. Set up kedai, bagi siap cepat-cepat kan, boleh masuk barang. Lepas tu bolehlah buat video balik lepas ni kan. InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Okay lah, terima kasih kepada semua followers-followers yang subscribe channel Pak Long daripada dulu sampai lah. Ada lagi yang tak jemu dan ada dah yang bertukar channel. Jadi tak apalah yang tu kan, moga dipermudahkan urusan kita semua. Okay, baik. Assalamualaikum.